dia tu hai nak kepada manusia nak berkat nak wui go tu nak gani maka tidak ada siapa yang boleh sekak dan apa jua yang ditahan oleh Allah maka tidak ada sesuatu pun yang dapat melepaskannya sesudah itu dia Allah Taala takwi tak sangka lah. sebab itulah bila kita sudah semaya kita baca ni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir dalam bentuk pasal wiri tapi doa Allahumma la mani'a lima a'ta saya terjemuh dah wahai Allah tidak ada siapa dah yang boleh menyekatkan apa yang engkau beri dan tidak ada siapa yang dapat memberi terhadap benda yang mungsak أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اذكروا نعمه الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا اله الا هو فانا تؤفكون وان يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك والى الله ترجع الامور يا ايها الناس ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير Ayat 3 sampai ayat ni surah Fatir. Alhamdulillah. Sebagai dok dalam permulaan surah Fatir ni. Surah yang Allah Taala firman uh, mula surah dengan alhamdulillah. Dengan perkataannya alhamdulillah. Kalau kita perhati uh, dari al-Quran ni uh, surah yang mula dengan alhamdulillah ada beberapa surah Suratul Fatihah Suratul Anam surah Al Kahfi Surah Fatir Kalau perhati tak lebih kurang neju adanya surah mula dengan alhamdulillah sah surah Alhamdulillah Allah Ta'ala firman, ni saya baca maksud dia saja dah. Ayat satu, ayat dua. Untuk nak sambung ayat yang ketiga. Segala puji tertentu bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Yang menjadikan malaikat utusan-utusan yang bersayap. Dua, tiga dan empat. Ia menambah pada bentuk kejadian makhluk yang diciptakannya. Apa jua yang dikahdakinya. Itulah. Dalam tafsir yang ahli-ahli tafsir royak katanya ne sayak sayap yang ada pada malaikat Jibril dan setiap sayap ya satu dengan dua dua dengan tiga tu banding seperti matahari naik sampai matahari jatuh luah nak no, royak katanya besarnya sayap dia adanya ne ada setengah-setengah malaikat, so sayap, dua sayap, tiga sayap. Kita jangan hidup gambar katanya. Supaya dengan burung ada sayap kiri kanan saja lah. Hak tu tu, burung yang dia mesti terbaik dengan dua sayap. Cuba kita gambar katanya. Malaikat yang Allah Ta'ala buat ni, ia berlainan daripada makhluk biasa. Wallahualam, kita tak tahu katanya hakikat yang sebenar malaikat ni, yang tu yang Nabi ayat katanya bukan tino, bukan jate, tak tidur, tak makan. Allah alam, kita pakai serah kepada Allah. Lagu mana rupa bentuk dia, tapi hak mari jumpa dengan Nabi tu iaitu dalam bentuk lelaki. Dia pelang jadi lelaki mari jumpa dengan Nabi dan wi wahyu kepada Nabi sampai ke akhir hidup Nabi. Alhamdulillah. Lagi Sesungguhnya Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ini ayat yang pertama dah. Saya tak baca ayat sat ni sebab baca dah minggu lepas. Lepas tu kita berhenti banyak hari baru ni dengan sebab banjir. Dah kawasan masjid kita ni air ha, penuh. Maka terhenti ataupun apa ni berhenti dengan secara automatik. Nah. Yang kedua, apa jua jenis rahmat yang dibuka yang dibukakan oleh Allah kepada manusia? Maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menahannya. Iaitu, apa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala, hak yang nak bui kepada hamba-hamba dia, maka tidak ada siapa yang boleh menahir ataupun boleh sekat benda tu. Itulah. Yang uh, apa kita selalu baca di dalam uh, apa dalam dalam wiri kita ataupun dalam ucapan seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila seseorang dia pindah daripada semayar dia maknanya dia tubik daripada semayar dia maka dia sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syaiin qadir allahumma la mani'a lima a'taita ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد selalu kita baca selepas daripada kita semaya nen ayat ni cuba kita dengar sekali lagi dak apa jua jenis rahmat yang dibukakan oleh Allah kepada manusia maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menahannya dia tuhan kepada manusia nak we berkat nak we go tu nak we go, ni maka tidak ada siapa yang boleh sekat. dan apa jua yang ditahan oleh Allah maka tidak ada sesuatu pun yang dapat melepaskannya sesudah itu Dia Allah Taala takwi tak usah kacalah sebab itulah bila kita sudah semaya kita baca ni la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli qadir. Dalam bentuk pesan wirid tapi doa. Allahumma la mani'a lima a'tay. Saya terjemuh Lala dah. Wahai Allah, tidak ada siapa dah yang boleh menyekatkan apa yang engkau beri dan tidak ada siapa yang dapat memberi terhadap benda yang mungsekat. Dan tidak ada faedah daripada semua tiap-tiap perkara -tiap yang mung sekat ataupun yang mung nak bui, benda tu tak ada boleh pek faedah walaupun sikit. Dan mung nak no, macam mana maka macam tu lah. Ha ni, hak kita duk ikrar tiap-tiap kali selepas daripada kita semaya. Allah raya lagi. Dan in, ingatlah, dia lah sahaja yang maha kuasa lagi amat bijaksana. Alhamdulillah, ini sifat semula jadi yang ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk pula ayat yang ketiga yang saya baca saat ini. Allah Taala mula dengan panggil manusia. Ya ayuhan nas. Wahai manusia. Kenangkanlah nikmat Allah yang telah dikurniakan nyo kepada kamu. Kenang artinya ingatlah. Ingatlah molek, ingatlah molek Pasal kalau sama-sama manusia ni, kita ingat jasa dia. Jasa baik dia. Dia biasa kepada kita. Dia biasa kepada kita. Tekah kita susah dulu dia lah. Duk tolong, duk beri sikit sebanyak. Siapa ke kita? Boleh, auto Al Tapi Allah Ta'ala dia rayak kepada kita ni. Segala nikmat yang dia beri kepada kita, maka kita kena ingat dia wui kesihatan kesenangan boleh tidur jenera boleh makan boleh minum alhamdulillah susah sikit sebanyak tak sedar buat kira sangatlah sebagai ujian ke tu ke go ni adalah sikit sebanyak di dalam hidup kita tak ada siapa yang tak biasa diuji maka dengan ujian yang Allah Taala uji ni adalah untuk nak uji nak tahu katanya siapa di kalangan hamba-hamba dia yang taat sungguh-sungguh, sabar sungguh dan patuh sungguh. Masih lagi teguh dengan ugamu. Ha, ini dah ni. Tuhan suruh kita ingat semua, ya ayuhan nas nikmat Allah ya alaikum. Wahai manusia, kenangkanlah nikmat Allah yang telah dikurniakan yo kepada kamu. Lepas tu hal min khaliqin Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard dia ya, tanya pula. Tanya nak we kejaknya email orang mukmin dan tanya nak we orang kafir ingat katanya hok mung dak percaya kepada tokong dewa gotu, gotu, go tu go semuanya tak pakar tapi Allah Taala lah yang memberi kepada kamu he yo hey, orang kafir. Gapo tu? Tidak ada sama sekali yang menjadikan sesuatu selain daripada Allah. Ia memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi. Masya Allah. Daripada langit apa? Ulama pakat sepakat belakang iaitu hujan. Rezeki kita ni dicatat, ditulis di langit. Lepas tu dalam bentuk apa, -apa yang kita nampak iaitu air hujan. Sebab tu jangan hidup, jangan hidup mengeluh. Oh je pula. Oh. Punuh pula bagi rumah kawan. Boleh beli hak baru pula lah kawan. Misal kata. Jangan nak ngepek. Ujian sekadar ni yang Allah Ta'ala uji kita, maka kita kena sabar. Orang lain lebih pada kita lagi. Umuh utuh. Nah, tak ada boleh ambil sekara habuk dalam umuh dia. Bukan beli baru tak. Duit. Sekarang habuk tak boleh ambil. Habis. Tubik selas pun orang Melayu, orang Melayu kita panggil. Ha, nah, ni orang yang lebih pada tu lagi. Kadang-kadang mati habis sutih keluarga. Tinggal sore dia cokok-cokok. Kita tak sapa sara tu. Itulah yang Allah Ta'ala uji manusia. Nabi raya di dalam satu hadis. لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وماله وولده حتى يلقى الله تعالى وما عليه khati'ah. Hadis dikeluarkan oleh At-Tirmidzi. Sentiasanya bala ujian yang Allah Taala nak uji ke atas seorang mukmin pada diri dia, harta benda dia, anak dia sehingga dia mati. Siapa mati dah bukan cuang wala tertentu dah. Masa tu masa ni dak. Nabi raya katanya sentiasa maknanya tonyang tonyang. Siapa ko dia jumpa dengan Allah. Siapa nak siapa mati? Bahkan mati adalah ujian bagi setiap orang yang dia sendiri tahu. Orang lain tak tahu. Setiap orang dia akan rasa sendiri mati setakat mana dan gapo yang dia rasa. Tu jua Allah Taala uji tu iaitu iaitu nak apung dosa, nak kikih, nak buai dosa. Sebab tu orang yang duduk di dalam ujian Allah Taala dia selalu zikir, syukur kepada Allah. Lidah dia selalu nya ingat kepada Allah. Bukan yang tanya, bos susah pak oh aku tak ingat arah aku tu. Apa ni ah ya, bala tu hai waktu turun. Orang lain tak waktu turun, turun ke aku. Dia ada agak setengah-setengah orang. Fikir pasal itu, dia fikir selapih Dia nampak katanya Apa boleh orang lain tak kena-kena atas diri dia Dan sebagainya Tujuan Allah Ta'ala uji adalah untuk nak kikih Nak buai dosa kita Alhamdulillah Sebab tu, orang duduk di dalam ujian Tapi masih lagi hati dia kuat Dengan iman dan sebagainya Dia adalah orang yang Maknanya cerah itu orang yang pahamkan Tapi kalau dia woi-woi banyak Ho oh, hey, yo ye yo masya-Allah. katanya orang tu mai faham. Allah Taala tanya, "A hasiban nasu an yaqulu amanna wa la yuftanun?" ankabut Adakah manusia kira fikir ataupun kecek royak katanya kami sudah pun berime sedangkan mereka tidak diuji? Tuhan pun tanya, "Walaqad fatanna Tuhan pun royak, "Walaqad fatanna min qablihim?" Fala ya'laman Allahul ladzina amanu wa la ya'laman al Sesungguhnya kami sudah pun uji orang sebelum daripada mereka. Maknanya, tuk yuk tuk sama Allah Ta'ala uji, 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 uji belakang. Maka Allah Ta'ala pilih. Tapi, siapa orang yang benar-benar berime dan siapa yang kecek bohong ataupun bohong sungguh-sungguh. Dia rayak katanya berime mulut saja rayak, rayak, rayak. Tapi hati sebenar, witi dalam hidup dia, tak ada witi dalam hidup dia. Tak ada tak tak serupa dengan benda yang dia kecek di mulut. Sebab tu mulut boleh royak belaka. Royak soba, royak kuat, royak gotu, royak gani. Mulut royak mudah serupa dengan kita dengar daripada penceramah. Orang dok khutbah, dok gapo, dok royak katanya kecek mudah tapi buat bukan mudah. Memang sungguh Hak so, inilah yang Allah Ta'ala raya kepada kita. Nak jadi kita kuat cara kita berimeh dan sebagainya. Maka mengapa kamu rela? Okay, okay. Tiada Tuhan melainkan dia. Maka mengapa kamu rela dipalingkan dari menyembahnya? Ha, ni tengok. Ni nak ayat katanya. Klik kepada imeh belakang. Klik kepada ibadat kepada Allah. Rela ke? Kita nak lupun daripada Islam. Nak pergi percaya kepada benda-benda yang lain. Saya baca soal lagi dah. Ayat yang keempat. Iaitunya. Wa in yukazibuka faqad kuzibat rusulun min qablik. Dan jika mereka mendustakanmu, wahai Muhammad, maka yang demikian tidaklah menjadi hal. Ini klik kepada zamir Nabi Tim-Tim. Yang Nabi duduk di kepada orang kafir, kurish, orang munafik, orang yang tak reti Islam. Puak-puak dia lawai Nabi. Nganying, kata huduh. Tuduh gotu, tuduh ni. Sarap hat yang. Yang orang kafe pada masa tu kata kepada Nabi. Kerana ke apa tu? he katanya. Sebab ke apa? Nak plop cahaya Nabi. Kerana sesungguhnya rasul-rasul yang terdahulu sebelummu. Telah juga didustakan oleh kaumnya masing-masing. Hak ni kita tahu belakang ni. Ada kena hurai banyak dan ingatlah kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Nanti Nabi royak eh, sapa royak royak royak. Demo nak terima tak saya si terima, wallahu alam. Pakai serah. Bukan dok gi paksa orang tu orang ni suruh masuk Islam. Supo dengan kita juga. Walaupun Islam sama Islam dah. Nak pergi paksa tak boleh. Royak boleh. Pesan boleh. Tapi nak pergi paksa, mung kena percaya supaya aku. Mung kena duduk di atas jalan ni. Royak tu boleh, tapi paksa tak boleh. Ha tu. Walaupun anak kita sekalipun. walaupun waris warah mak pak dan sebagainya, tak boleh paksa. Royak boleh. Sebab tu kita pakai mari dengar ajaran agama untuk beki hidup kita. Nah, dengan kita baca, kita dengar, kita tanya kita tu, kita ni nak ayat tanya, Hidup kita ni kena jadi duduk di dalam likungi agama. Lepas tu mari prak diri kita sendiri. Nak jadi molek. Tak siwi gelecoh, tak, tu, tak siwi tubik. Nak lu, nak tu Itulah cara hidup kita yang sebenar. Nah, bila kita yakin, faham dan reti serta dengan kita dapat amal, ime kita pun kuat, pahamai kita pun betul, insyaAllah molek tu. Kita nak hatu lah dalam hidup. Kalau tengok kepada Zahir lah, batin tiap-tiap orang okay, hak ni dia kena kuat lagi iman dia kuat serta dengan dia ni berhubung sokmo dengan Allah Taala tak ada kira dok mana sekali pun dia sokmo berhubung dengan Allah Taala amalan dia pun molek akhlak pun molek itulah yang kita nak insyaallah nah lepas kita sambung semula ayat yang kelima yang kena saya baca dah sat ni tapi sebab saya undur ayat yang pertama dalam terjemuh maka dan sekadar inilah untuk pagi hari ini الله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.